Kita okay, tajuk minggu ni Behavioral Management uh, Strategies. Eh? So uh, every one of you, when you went to clinical, eh, you will experience uh, behavior problem of your patient. Eh? So this topic is very important um, for us as NOT because uh, we only um, uh, intervene eh, intervene uh, patient for uh, occupational uh, performance, but also we going to manage uh, behavior eh, behavioral problem of the patient. Eh. So this topic is really important. That's why I put in uh, lecture four, and um, uh, we will we, I will share with you my my experience with the clinical setting. At the same time, for students who already uh, went to posting, they also can share uh, what they uh, did eh? in uh, managing the behavior of the patient. Eh? So, when talk about uh, behavior uh, management, eh? so it's more on behavioral. Uh, uh, theoretical framework, uh, frame of reference, eh? and uh, learning, uh, educative uh, frame of reference. Eh? So these um, uh, model that we use. Eh? Uh, so have you all learned about this uh, operant conditioning <laughs> and the use of shaping? Eh? So we. If we want to have a, a positive behavior right, or behavior that uh, be accepted by the society, so we want them to condition, we, we as an OT will condition, uh, condition them to have a, a acceptable behavior or positive behavior. And right. We use operant conditioning. And we're going to shape their behavior. Right? So, for cases of psychiatric patients, right, there's a lot of uh, unacceptable behavior, uh, which is very important that we uh, have to know, right? have to know and recognize uh, the, the negative, unacceptable behavior. And at the same time, we should. Uh, Recognize the positive and acceptable behavior. Eh? Some of the studies said that uh, we, if we concentrate on the unacceptable or negative behavior, you are you, going to uh, loss of uh, time eh? and resource because the very important thing is to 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 condition the positive. Uh, the positive behavior, eh? positive uh, acceptable behavior. Eh? So this is the thing that we have to understand. Eh? When talk about behavior, uh, when talk about behavior, um, especially the uh, aggressive one, eh? the aggressive behavior. Actually, it's happened throughout the lifespan of human being. Eh? Uh, during a uh, toddler's time eh toddler for example when your during your uh, kid times uh, masa you kadak-kadak okay? kan uh there also issue of uh, aggressiveness eh uh, contoh apa toddler uh, to toddler behavior uh, eh kalau you experience um, uh throughout your punya brother ke sister and your punya niece ke kan you nampak kan uh, kalau dia behavior yang agresif eh uh, di kalangan dia orang ni eh so for example probably you also during your toddler's time you also have this behavior of aggressive eh uh, sebagai contohlah lah uh, eh even my son so when they are during the toddler's time. Eh? Huh? Ah, uh, kalau kalau dia hendak sesuatu, ah uh, dia menangis, jerit dan sebagainya, eh? Right? Uh, it's it happen. Uh, you also I think experience. It. Ada siapa yang experience ah uh, behavior aggressive ni during toddler's? Can anyone share? Eh? Huh? Pernah tak experience uh, Aliyah? Uh, during toddlers time ni, zaman kanak-kanak. Ada tak you experience uh, you apa face uh, aggressive behavior? Uh, oh so, kanak-kanak contoh kanak-kanak yang uh, datang ke rumah orang. Uh, kalau you katakan bawa ke rumah saudara mara, eh uh, dia Berlari sana, dia panjat sana Kan, dia langgar Dia serakkan rumah orang So this is a unacceptable behaviour, it's happen eh? Especially toddlers uh, Toddlers kan, eh? kanak-kanak And also preschool uh, Toddlers and preschoolers, lah sebelum sekolah tu uh, Banyak Behaviour yang eh, sepat, tak sepatutnya ada uh, Di kalangan kanak-kanak uh, Pernah tak anyone experience about this thing? Doctor, I have experience. Ah, uh, good. Siapa tu? Sufiza. Hah? Sufiza. Sufiza, experience apa? Ah, uh, I was babysitting my uh, younger nephew, hmm. and he is three years old now. So oh sometimes, sometimes he he won't hit people, but sometimes he will throw his things to people, and sometimes. Cakar muka sentence selalu so, so, tarik rambut this uh, this time the exciting yeah. Hmm, <laughs> kan this is unacceptable uh unrestable behaviour lah kan ah uh, yes uh behaviour which is as a normal kid is beyond beyond acceptable behaviour lah kalau kalau melampau sangat dan kita malu nak bawa dia pergi pergi mana-mana kan Pergi rumah saudara dan lah sebagainya And also, I inspire my children also. Behavior dia kalau di rumah dia okey. Bila dia bawa pergi Emporium dan sebagainya, uh, mulalah. Dia nak bergaduh, berlawan kat Emporium. Depan orang ramai. Uh, this month, behavior, it happen kan? Uh, untuk toddlers and preschoolers. Uh, ada siapa lagi nak share experience? Uh, Juliana? Sufiza, semua senyap je. Tak ada experience ke? Uh, behavior problem ni. Di kalangan uh, toddlers and preschoolers. Siapa nak share? Janganlah I saja yang cakap kan. You all pun kena cakap lah. Kalau setakat hmm. cakap je, I record je. Uh, record nanti I bagi kat you all. Siapa? Macam, <laughs> macam pengalaman saya, Ya, yeah. Wan eh? Uh, uh, one. Tak, Ain Ain, Ain. Okay, sorry Ain. Tak keluar <laughs> nama you dekat sini Ain. Okay, Ain. <laughs> uh, you experience apa je? Uh, yeah. Macam tahun lepas Saya ada kerja dekat satu kedai yang Kalau macam dekat shopping mall, kalau parents nak tinggalkan anak dia untuk shopping hmm. So hmm. Nanti boleh lah macam tinggalkan situ macam 2-3 jam tu kena bayar kan hmm. Saya kerja dekat situ Lepas tu ada seorang budak ni dia memang jenis yang kalau kita tak bagi dia apa-apa dia akan mengonta dia akan macam dia jerit macam dia nangis macam tu lepas tu kalau kita macam benda tu sepatutnya macam benda bahaya contohnya macam apa ni dia pergi ambil penyapu pergi pukul-pukul orang pun bila kita pegang penyapu tu dia macam serang kita balik macam tu hmm. Dia tak, okay. And, uh, it's just, I, I, I be a, especially aggressive behavior lah like kalau behavior yang tak agresif eh, still we can we can apa cope with it kan tapi yang agresif ni behavior eh even dekat school age children ni during school during our school time kan ada behavior yang kita apa tak apa tak suka dengan kawan kita ni behavior dia. Ah. Uh, ada yang suka mencuri. Eh? Uh, ah mencuri ada uh, apa? Saya pernah dulu during club apa sekolah dulu. Kawan saya ni dia kurang Ah uh, Spinal Bifida, eh uh, Spinal Bifida, Zaki nama dia. Masih ingat lagi. <laughs> uh, zaman sekolah uh, dia mencuri buku library. You know, buku library Kan buku library yang ada yang nipis-nipis tu kan. Uh, I like to read the book tu. Dan dia jual 20 sen. Nah, 20 sen saya pun belilah. Mahal dia dapat ni kan. 20 sen. Uh, then uh, apa, bila tangkap. Uh, Gusa dapat tangkap dia. Dia mencuri. Dan I pun terbabit juga. Uh, saya kena pukul depan orang ramai. Buku Tanpa, tanpa penjelasan. Ya, yang kita ni beli kita mencuri. Kita ingat dia memang menjual kan. Tapi ni dia mencuri kat labli. Ha, uh, this is a behavior yang uh, apa, tak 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 bagus lah. Eh? Ada uh, sudut apa ni dah masa sekolah uh, mengejek kan. Uh, mengejek kawan-kawan. Uh, kalau apa-apa dia ejeknya, dia bully. So this is a behavior yang yang tak nak, yang tak sesuai lah, yang tak diterima oleh masyarakat kan So apa lagi masa sekolah, zaman sekolah you all ada uh, Experience, behavior Anyone? Doktor, oh, saya ada, saya ada. Ah, okay. Siapa tu? Yasmin Yasmin, Yasmin. Ah, okay Yasmin Uh, masa saya sekolah rendah, saya baru pindah sekolah tu dah jam 4 uh, Dia bukan Melayu lah Saya tak berapa kenal sangat dia tapi dia uh, apa? Fitnah saya uh, sebab buat dekat seorang budak ni, padahal dia buat tau So dia ugut budak tu uh, suruh fitnah saya Tapi nasib baik uh, masa hari kejadian tu saya tak datang So saya selamat lah Ah uh, sebab uh, bila je ah uh, hmm. lepas tu uh, ayah dia memang selalu datang sekolah. Dia macam-macam dia buat. Tiap, tiap minggu mesti ada je benda yang dia buat. So tiap, -tiap minggu ayah dia kena menghadap guru besar lah. Ah hmm. uh, macam tu. Hmm. Dia ada buat cikgu pun dia buat. Ah uh, student tapi dia pandai. Dia uh, first class. Hmm. Like my dia my balik understand. dia uh, divorce parents. Hmm. Parents dia divorce. Hmm. Macam itulah. lah hmm. Ha. My son, kalau dia marah, tangan dia boleh sampai ke perut orang. Ha. Ah. Ha. Dia tu di situ. Dia tumbuk Kan? Main-main kalau tak apa-apa ah. ha. dia tumbuk punya. Ha. Dia tak peduli. Pernah buat kawan saya, tolak kawan saya pergi uh, terjatuh dekat pasu, pasu tu boleh pecah. So berjahit juga lah. Hmm. Okay, it happen kan? In school, uh, children. Uh, so adolescent ni, ya pues noise in uh, adolescent adolescent behavior uh, zaman remaja ni uh, lain pula dia punya, punya behavior tu and also adults bila dia ada kuasa ada juga adults ni yang behavior dia uh, maki orang eh sumpah orang uh, apa ni uh, mencarut uh, ada yang Zaman sekolah pun dah pandai mencarut kan jadi behavior yang yang not acceptable lah eh even order adat saya eh? order adat orang tua ni uh, eh ada dari behavior yang yang apa agresif panas barang dia tak hilang eh uh, saya pernah tengok satu video nanti kalau sempat saya tunjukkan eh uh, satu video uh, dalam masjid eh ah uh, ambo Allah ni jalan lah dia punya <laughs> dia punya badan eh di masjid kadang-kadang dia -kadang, terlanggar oh uh, dia marah orang tu dia marah lepas tu dia tendang orang tu ah <laughs> ha? tendang orang tu dia tumbuk orang tu uh, this aggressive behavior uh, happen even in uh, in apa in older adults sama I mean, in in uh, elderly eh so How about in our psychiatry? you are going to go to psychiatry. banyak, banyak case psychiatry. Yang ada are the aggressive behavior. For example, from my experience, uh, my friends walking at the pathway dekat ward tu, tiba-tiba kawan saya lah, Cik Jasni, tiba-tiba dia jalan, tiba-tiba pesakit tu bila apa, bila berselisih nanti dia tumbuk dia. Ha, pam, pung, ki, kena, berdebak, debuk. Lepas tu dia jalan saja <laughs> dia. Ha, dia migrasi tak tentu pasal. Eh. Uh, eh, banyak kes ada yang eh, uh, kalau kalau apa tersilap eh, uh, cakap dia, uh, dia bergaduh sampai gigit apa teringa sakit lain. Eh. Uh, ada yang suka apa Uh, adu domba. Eh, uh, adu domba ni suka uh, cerita buruk uh, pesakit lain. Uh, dia akan ceritakan. So, create uh, apa benda yang tak harmoni lah. Eh, uh, when you plan uh, treatment dekat dia orang. Eh. Uh. So, ada yang apa uh, minta duit. Nah, uh, bila you jalan nanti, uh, minta duit sikit. Nah, ada yang minta rokok. Uh, eh uh, Ada yang Suka pegang Rabah uh, Apa ni uh, Kemaluan Eh Orang Eh uh, This is the apa, Behavior Which is not accepted Eh uh, uh, Terdapat dalam Apa Psychiatric patient Eh So when When we Want to know Eh uh, Actually uh, apa ni talking about behavior cara kita nak kontra ni eh, the negative behavior is to target a good behavior uh, eh macam mana kita contoh dia dia seorang yang panas baran kan uh, bila tak suka dia melenting uh, dia marah so this is negative behavior but When we want to make a good behaviour, we have target behaviour. Uh, target good behaviour. Eh? So, you have to define, contoh macam dia seorang yang panas bagan, Eh? cepat marah. So, what is the good behaviour yang you nak target? Anyone? you all have to be critical lah eh, in term of uh, thinking of uh, this thing lah. Eh. So, for example, this patient ada masalah uh, hot temper, uh, panas bahan, hot temper. So, what are the positive target behavior you want to apa conditioning the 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 patient? Sabar ah ya yeah. seorang yang ah uh, so yang kontra dengan hot tempo ni seorang yang dapat kawal perasaan ya penyabarlah he able to control his emotion or her emotion and this is the action or performance yang kita target uh, able to uh, tolerate frustration able to control dia punya uh, emotion able to control the punya apa feeling eh so this is the thing so when talk about discretion of behavior are weak to due to personal interpretation by observer uh, eh so uh, when talk about behavior are weak due to personal interpretation by observer so this this example of the uh Negative behavior. Eh? Uh, for example, like psychiatric disorder, aggressive behavior. Deficit uh, hyperactive disorder, attention. Uh, for adult, easily, domestic violence. Eh? Domestic violence ni, uh, dia senang apa, uh, pukul suami. Kan? Kata tak boleh, uh, pukul suami pula. Eh, apa, is true eh. Bukan saja isteri pukul apa uh, suami pukul isteri ada juga kes-kes yang uh, isteri pukul suami uh, eh uh, i spirit case yang pasal suami dia seorang yang uh, penyabar eh tak nak gaduh tapi isteri ni uh, take advantage uh, take for granted uh, eh and then uh, this is the behavior kita mau dementia uh, older adults uh, dementia eh, dementia in older adults eh nyok kan uh, kadang uh, apa older adult ni dia jalan tak pakai baju tak pakai seluar kan dia lupa uh, eh, dan sebagainya ha, ni contoh eh? uh, Behaviour behavior yang apa ni biasa uh, kita interpret eh So when you want to apa ni change the behavior you want to manage the punya behavior you need to uh, understand eh the frequency eh, the frequency uh, of this apa ni negative behavior uh, for example like psychiatric uh, patient uh, ni dia suka maki ataupun uh, sumpah serana kan swears at the other people sikit-sikit dia dia, dia maki eh well, this is the the thing they call it the aggressive or hostile behavior so you need to to count eh berapa banyak uh, apa ni patient tu hits or swear uh, at other public uh, the first thing you have to do is to to count uh, how many times uh, this patient having this uh, aggressive behavior or hostile behavior okay? then you must recall uh, you must recall or measure the behavior uh, it is important that you want to you have to measure the behavior eh? so the, what is the method method by observation you record your observation eh sebenarnya kita kita apa tengok dia lah observe dia dalam satu hari ni berapa uh, then you have to establish a baseline of behavior against with the success of the intervention can be measured so you first you dah record katakan patient ni kalau apa ni agresif dia suka sumpah seranah so dalam satu hari berapa eh? this is important because kalau you buat intervention for example you want uh, to apa uh, to create a new behavior for example uh, able to cope with the able to tolerate uh, eh um, apa uh, frustration you kena count juga uh, eh katakan dia dalam satu hari ada ada sepuluh kali uh, dia sumpah seranah dia marah dia maki apa depan orang ramai uh, this is, katakan sepuluh, so this the The baseline, baseline. So you want to target a good behavior, a positive behavior, uh, that uh, indirectly reduce the, the negative behavior. So, for example, straightforward frequently count of how often behaviors occurs, uh, combined with rating scale of the severity of the behavior, or hardly noticeable to ten unbearable. So this behavior also. you boleh rate kan dia. Uh, rating dia satu uh, 1 hingga 10. Satu uh, is hardly notice, 10 is unbearable. Uh, for example the severity lah. For example dia dia marah, dia maki hamun di depan apa dengan public dengan apa kawan-kawan apa satu tempat, satu apa, kumpulan tu. Uh, katakan teruk sangat ah uh, sepuluh. Kata dia sikit dia, dia marah sikit, so satu. So, so and then the same time, berapa banyak dia buat tu. Uh, eh, dia buat apa, behavior tu. Katakan sepuluh hari, satu hari sepuluh. Tapi yang pertama, sepuluh. Yang kedua, uh, apa sembilan. Uh, yang ketiga, dua uh, je. Eh. So, you kena Uh, apa ni? Catatkan. Uh, you kena dokumenkan. Uh, and then duration. Berapa lama dia berlaku, uh, dia buat behavior tu. Eh? So boleh ambil masa, uh, guna masa pun boleh. Eh? Ambil stopwatch lagi. Eh? So the baseline is then established by observing the typical behavior of the subject over several lessons until the observer is satisfied that all aspect of patient undesirable behavior have been established. Okay, bila you dah tahu baseline you katakan dalam satu hari uh, dia buat tiga kali. So you want to have behavior yang you target. Uh, you target katakan behavior yang you target dia dia dapat apa apa mengawal perasaan dia. Uh, dia dapat tolerate. Uh, so kalau ada katakan sakit lain uh, trigger dia eh trigger dia dia dapat kawal i mean this is a good behavior you also need to uh, tu catatkan juga uh, eh dia dapat kontrol dia punya perasaan uh, marah dia tu eh this measurement is then recorded and intervention strategy try and the same behavior observed and measured if the frequency or occurrence rate of the observed behavior drops, then the intervention is considered to be working and should be continued until a desired level of positive behavior is reached. So, kalau you latih dia, sebagai OT, you akan latih dia macam mana nak mengawal perasaan. Macam mana nak mengawal apa aggressive behavior. Eh, kalau dia dapat mengawal, comparekan dengan yang behavior yang Uh, negatif tu, yang yeah, agresif. So, boleh compare. Then you tengok yang positif tu meningkat, yang negatif tu makin berkurang. So, this is the thing that uh, you you dapat bahawa jadi uh, apa? You tahu yang intervention you bekesan. Uh, so, dalam kita punya kita nak develop behavior yang positif, yang acceptable. So we have to take, we have to count the negative and also the positive behavior yang kita dah trade dia. Uh, barulah dapat kita tahu uh, bahawa uh, kita dah capai target. So I have experience with one case Down syndrome, ni. Yeah? Down syndrome patient. Down syndrome patient ni is more on uh, child secretary lah. Yeah? Uh, Eh, ada lesson. Eh. Dia datang uh, buat apa ni aktiviti di tempat ai bersama ibu. Eh. So patient Down syndrome ni bila kita ada break kan eh, session break uh, kita akan bagi makan lah kan uh, pada all the apa ni all the uh, participant tu. Uh, contohnya kita akan bagi karipap pa uh, dua soalan dua. Tapi patient apa ni Down syndrome ni dia tamak. Eh, ha, dia dia nak lebih. Ha, mak dia pun dah beritahu. Ha, ha, bila tak dapat dia marah-marah. Lepas tu dia tendang kursi. Ha, bila tak dapat. So mak dia tertin pujuk dia jangan jangan makan apa jangan apa jangan makan pula jangan apa jangan marah jangan apa tenang kursi eh uh, and then uh ada people uh, apa ya? tak nak dia jadi macam itu dia bagi kuih dia kat dia dekat budak tu uh, eh so uh, behavior ni maintain uh, dia akan jadi lagi macam itu the next time happen jadi so i come out with the intervention that I beritahu, advice pada mak dia Kalau dia buat macam tu, kita Kita buat tak tahu, kita ignore dia Not only dia punya mother, but also I beritahu dengan uh, parents uh, yang lain dan juga dengan anak-anak uh, yang lain uh, Kalau dia tendang ke apa Kita buat tahu, kita ignore dia Jangan bagi attention kat dia Eh, So, I buat Dengan pesakit apa ni Uh, okay, one day kita buat itu. Besoknya uh, sebelum tu saya uh, bagi penerangan lah. why, why you want to create this? Uh, why kita this then hmm. apa? Not pay attention. Eh? I reason out lah. And then next next day, uh, bila dia mengamuk lagi, semua buat tak tahu. Semua diam je. Dia. Tak nak bercakap dengan dia. So, bila tak nak cakap dia, dia buat dia tenang, kita buat tak tahu dia. Dia diam tau. Dia maksudnya, dia tak dapat attention. Dia diam, dia senyap. Tau. Bila dia senyap je, barulah saya bagi uh, kuih kat dia. Tam, apa, yang dia suka, apa, nak lebih tu, baru Jadi, I am create a good behavior. Dia, dia dah cool down, dia dah diam, duduk diam, baru lah. So, So I control dengan good uh, behavior by by giving something that they like this, this we call positive reinforcement. Uh, ini pengalaman saya masa di clinical eh. Whenever you do behavior modification you kena involvekan carer dia sekali. Uh, dengan juga dan juga patient ataupun orang sekeliling. Uh, kalau tidak you tak boleh achieve eh. Kalau mak dia tak faham uh, mak dia still entertain dia kan uh, ya yeah. so setting the goals eh undesirable behavior of the patient so call crisis intervention is a, it is wasteful of resource uh, actually kalau kita nak target uh, good behavior ni kita kena apa ni uh, Jangan tumpukan yang undesirable. Eh. Kita kita tumpukan kepada behavior yang desired, uh, yang yang yang, yang positiflah. Sebab bila kita tumpukan undesirable behavior, uh, benda tu apa, tak berkesan. Uh, eh. A better approach is to encourage behavior deemed essential to the patient role, work, and social development in future life approach yang betul ialah to encourage behavior yang important yang sesuai. Eh tu macam macam saya bila patient ang syndrome tu dah cool down ayah aja dia teknik macam mana nak cakap baik-baik mohon karipat lebih. Ha itu cara yang betul. Bila cool down, okay, Siapa nama dia eh? Siapa nama dia? Haa. Nama apa? Down syndrome tu? Haa. Siapa nama dia? Aiman ke nama dia? Eh? Aiman lah. So Aiman, bila dia dah cool down, kita apa, kita tak bagi attention dia, dia cool down. Aiman kalau nak duit, nak kuih, minta macam gini. Cara dia macam gini so kita educate dia a good behavior macam mana kalau nak apa kuih lebih tu uh, cakap uh, apa cik saya nak tambah kuih satu uh, boleh tak so uh, this thing i create a good behavior macam mana nak nak mau apa nak tambah uh, ku, apa kuih dia rendah dia tu daripada dia cakap apa pada mak dia apa bentak-bentak minta -bentak, bentak mak dia nak kui kemudian tak dapat apa guna mak dia kalau mak dia diam dia, dia tendang kursi tu bila dia tendang kursi mak dia malu kan mak dia pun cari kuih, tambah lagi kuih untuk dia so this is the thing yang kita nak eh So a better approach is to encourage behavior deemed essential to the patient role, work and social development in future life. So for example, I train that Down Syndrome a good way uh, communication skill, how to how to have a good behavior cara macam mana nak nak mohon kalau dia nak uh, apa nak minta something, cara yang betul, eh? bukan cara yang uh, apa bentak-bentak uh, tengking-tengking mak dia tendang kursi eh i think tak betul so first you have to break down specific de desired behavior uh, so behavior yang pertama yang kedua yang ketiga so you break down for example uh, patient down sebelum tadi first step dia uh, dia kena duduk diam bila bila apa dia nak something dia tak boleh apa uh, agresif uh, itu step pertama yang kedua dia kena minta cara yang betul yang acceptablenya komunikasi yang betul eh cara yang betul untuk mohon apa uh, apa yang dia nak uh, eh okey skill category such as starting getting on with or finishing a task eh interacting with inmates Responding to praise, criticism, teasing or bullying. Setting behavioral goal, these skills are broken down into sub skills getting on with lesson, stays in appropriate place, puts hand up and ask quietly for teacher to assist, complete set work, request next task. So, so if you want to develop a behavior, for example, like Uh, macam uh, contoh dekat apa ni <coughs> dekat secretary ke uh, ward kan uh, ada yang apa ni patient yang uh, apa ni, uh, yang, uh, uh, behavior dia dia tu suka mengikut uh, eh pantang kalau kawan dia ajak dia akan ikut dia tak ada macam assertive. Uh, eh Uh, apa, menolak ataupun apa uh, uh, Di kalangan you all pun mungkin ada uh, yang jenis Ikut je lah uh, apa kawan cakap kan uh, Is good is not a good behaviour uh, Is a negative behaviour So kita kena Apa, uh, develop behaviour Bagaimana nak dapat skill tu uh, Contoh able to say no cara yang baik eh uh, kadang patient ni kalau dia tak setuju uh, dia marah-marah bukan sebab apa uh, apa dia kadang tak suka uh, dia tak masam muka uh, bukan cara macam tu so kita kena create behavior yang betul lah kalau tak setuju uh, angkat tangan minta maaf saya tak setuju cara uh, macam gini eh uh, di luar apa ni kemampuan saya uh, tapi cara yang baik untuk ko express dia punya dia punya apa uh, uh, kehendak dia eh rider and come out behavior For example, kalau dia tak setuju dia akan taik muka dia akan apa uh, kutuk ke uh, this is not a good behavior lah uh, tapi boleh dia disagree by show uh, appropriate behavior Then, you have to set positive goals to define and promote desired behaviour which is incompatible with undesired behaviour. Rather than just attempting uh, Sorry, hijab, eh Ada yang check juga ni. Sekejap. Eh? Okay. Rather than just attempting to reduce the latter. Uh, so, very important when there is a negative behavior or unacceptable behavior or aggressive behavior ke, you have to come up with the positive goals of desired behavior ah uh, contract ah uh, contract and then you work on that uh, daripada you want to reduce the uh, apa ni uh, apa ni uh, negative or aggressive behavior or unacceptable behavior So this is very important eh. So dalam uh, contoh macam siapa tadi eh uh, siapa tadi mention uh, masa kat sekolah tu eh uh, siapa yang tadi Yasmin eh Yasmin Yasmin Jasmine lah. Yeah. mention apa tadi kat sekolah? Yang kena punca dia ke? Tak, apa kena... dia punya undesirable oh. behavior? Apa undesirable oh, behavior? Macam-macam. Tapi kalau saya dia fitnah lah. Ah, fitnah kan? Lah. Ah, ah, dia ugut ah, student yang dia buat tu suruh fitnah saya. Ah, macam tu lah. Ya, yeah. dia, dia, dia macam ah, apa dia fitnahkan you sebab apa? Ah uh, sebab dia suka kat sekejap. you ke? Eh tak. <laughs> <laughs> dia buat something dekat ah uh, saya punya uh, orang tu student duduk sebelah saya. Uh. So uh, saya rasa dia mencuri barang, mencuri ke pukul saya tak sure lah. Uh, Lepas mungkin. tu ah uh, saya pun panggil lah dia. Ya, yeah, uh. mungkin sebab uh. apa? Sebab dia tak tahu cara macam mana nak apa, meminjam cara yang baik. Kan? Sebab tu dia come bila apa ni, uh, behavior mencuri uh, ataupun dia fitnahkan you. Uh, kan? Uh, so kita kena create behavior, contoh macam uh, pelajar yang suka mungkin dia suka barang kat you, tapi dia tak tahu cara macam mana nak express dia punya apa communication untuk memohon cara yang betul untuk meminjam dan apa bila dah pinjam macam kena kena berjanji untuk pulangkan kadang budak-budak ni ha, dia dia tak tahu nak express tu macam mana dan ada kawan yang sebelah tu mungkin kawan yang macam you lah kawan you mungkin kaw, seorang you seorang yang apa seorang yang apa uh, rigid kan seorang yang apa memang tak boleh kalau barang you ni pinjam itu kadang-kadang uh, pun uh, satu behavior yang uh, apa un apa, inappropriate juga uh, contohnya lah eh bukannya uh, apa jadi you kena ajar target dia cara meminjam yang betul pada kawan uh, ini behavior yang acceptable lah memang lah kalau boleh kita tak nak pinjam kan. Tapi bila kita tengok dia ada barang ni, kita nak tengok pun dia tak bagi. Akhirnya kita geram juga kan. Ha, geram tu yang kadang pelajar dia mencuri. sebenarnya bukan dia nak mencuri, cuma dia nak tengok, dia nak rasa nak pinjam. Mungkin dia apa pelajar yang bermasalah, eh, tak ada kewangan dan sebagainya. Eh. siapa ni? So this is the thing lah. Eh, when talk about behaviour, <coughs> uh, behavior, we have to set the goals. Uh, we goal behaviour yang desired, yang diperlukan sebenarnya, yang positif, bukan kita fokus kepada undesired behavior. Eh? Uh, contohnya dekat Permai, psychiatric patient ni ada dulu I experience ni. Eh? Uh, patient ni kadang-kadang bila -kadang dia dah skizo skizo eh, skizofrenia dia dah institutionalized ni dia dah lama duduk dalam apa ni ha, apa ni dalam apa hospital tu institution tu dia ada satu behavior yang pelik eh kalau kita tengok satu behavior yang mana dia model dia kadang ada case yang skizofrenia ni dia kadang uh, mentally retarded eh uh, itu sebab kadang-kadang patient yang kat skizofrenia ada kat institution ah uh, mula dia mentally retarded eh mentally retarded dah lama-lama uh, dia tak boleh improve apa ni dia mak bapak dia kadang-kadang dia, dia hantar dia kat permain sana ah uh, eh, hantar kat permain because they want to they don't want to take care of dia children sebab bila bila dah besar dia ada simptom personality disorder skizo apa schizo, uh, schizo personality disorder uh, ending dia dekat hospital uh, lebih-lebih lagi kalau patient tu mentally retarded eh uh, so patient one patient ni dekat permai ni uh, dia punya behavior unstable behavior ni bila kencing dia suka dekat tiang uh, dia jumpa tiang dia dia kencing kat situ dia pancut juga situ ah ha. so bila kita tengok behavior ni sebenarnya dia dia modeling behavior dia nampak anjing eh tapi jalan tu anjing kan suka pan, apa kencing kat tiang kat tembok mana kan dia pun buat macam gitu ha, ni yang kes yang dia develop behavior because dia modeling dia tengok apa apa ni binatang So sebagai terapi, I I apa? Want to develop new behaviour, acceptable behaviour. So, acceptable behaviour. Bila nak kencing, mesti dah pergi ke tandas. Uh, Laki, uh, eh. So patient ni, I buat modeling juga, gunakan pesakit lain. Uh, pesakit lain kalau nak kencing, bawa dia ke tandas. Uh, so bila dia dapat tengok kawan dia kencing kat situ, dia pun model kawan dia. Kencing kat situ. Bila dia dah buat macam itu, it's a positive behavior kan? Uh, compare to the negative behavior. Uh, eh? So, I bagi apa ni, bagi token kat dia, bagi dia, acknowledge dia punya apa good behavior tu. Uh, Lama-lama dia dah tak buat dekat apa, kencing dekat tiang. Uh, jumpa tiang buat dia kencing. Eh? So, this is the thing that as a therapist, uh, you going to face. Uh, when you do a uh, uh, clinical eh, uh, posting then when you work at the secretary eh, department. So how you do that? Uh, eh? you a cue is a signal or prompt. We can guide or encourage a patient to behave in particular manner. Uh, eh? Uh, for example, like Uh, Q ni banyak eh. It can be physical Q, it can be social Q and educational Q. Eh. Uh, for example, factors such as the what, department house surrounding, it is, is it near a noisy corridor or facing a main road? And it's assorted furniture, uh, material and equipment. Example from studies include an increase in on-task attention when inmates sit in rows instead of group around a table and male when males and female sits separately instead of uh, together so when you want to encourage a behavior it can be a physical cue physical cue ni talking about for example like uh, schizophrenia yang mentally retarded you bagi cue physical cue maksudnya you bagi contoh label uh, toilet lelaki dan perempuan Laki kalau laki, uh, this is the way uh, To do dia punya um, apa uh, private business dia tu uh, kencing dan sebagainya. Eh. So this involve they call it physical cues. Uh, eh. So they said, study said apa ni uh, apa image sit in round instead of apa group around the table when male and female is sit separately instead of together. So kalau task ni melibatkan task ni kita gunakan model so can be considered as physical cue. Uh, kalau <coughs> contoh macam beratur kan uh, kita ni when we want to create apa good behavior for example apa ni kalau mak saleh ni eh, kalau orang Jepun lah eh, saya pernah dulu training dekat Hugo Rehab Centre dekat Jepun. Kalau nak naik train ni uh, orang Jepun macam mana dia buat good behaviour apa ni, menunggu kereta api. Dia guna physical cue. Maksudnya physical cue uh, dia dapat tunjukkan model macam mana uh, kalau nak naik kereta api ni semua berbaris. Uh, berbaris kan. Uh, ini contoh uh, physical lah. Eh? So we want to create a group behavior dengan uh, lineup. Betul tak? Uh, contoh kalau kita beli barang. Kita beli KFC kan? Uh, Atau kita sekarang ni apa COVID, uh, COVID-19 many cases. Kalau nak beli barang mesti within 1 meter distance, beratur. Uh, this is the way we want to apa encourage uh, appropriate behavior social distancing eh? dengan physical cue dengan model uh, eh? so this call it physical cue uh, and then there is a social cue social cue is include factors such as teaching style or grouping arrangements studies of young children have shown that combining physical praise We verbal praise by the teacher increase work environment, uh, work involvement. Sorry eh, work involvement. So for example like Down syndrome, tu, eh. Down syndrome apa uh, children. So I using social cue. Social cue maksudnya kerjasama dia pada uh, apa parents yang lain dengan uh, mother dia. Uh, kita contoh tunjuk contoh yang baik. Uh, macam mana uh, demonstrate uh, uh, benda yang apa uh, yang betul uh, we use social cue uh, and then kita boleh praise uh, apa ni apa ni a daun student tu bila dia dah behave dan apa uh, minta cara yang betul kita tepuk tangan uh, kita encourage a positive behavior kan okay? is social cues eh uh, And then, educational cues. Educational cues include factors such as the curriculum content and the presentation manner of the learning task. An example would be an increase in primary school children reading time when their teacher demonstrated... Uh, demonstrated... Sekejap, ya. Yeah. Increase primary school children reading time when their teacher demonstrate how to read quietly with them uh, Maksudnya educational cue ni kita conditioning them by By mengajar dia cara yang betul uh, eh. Contoh macam Macam apa yang saya cakap tadi Di sekolah eh. Di sekolah dia dah ajarkan cara untuk Macam di Jepun, cara untuk menjaga kebersihan Uh, menjaga kebersihan eh hormat kepada orang tua you know what kalau dekat Jepun ni eh? kalau pelajar dia datang ke sekolah yang sambut dia siapa ha, uh, cikgu dia ha, uh, cikgu dia yang sambut cikgu dia ucap uh, ari gato huzai mas uh, konnichiwa eh uh, cikgu sambut dia depan depan gate tu uh, dia datang dia dia tunduk uh, dia kata selamat pagi, selamat datang ke sekolah, cikgu yang buat. Maksudnya kita kita buat ad, ad, educate by the the teacher themselves. Cara menjagakan kebersihan, mencuci tangan, makan dan sebagainya. Uh, this is, they create a positive behavior among dia punya uh, school children. Uh, eh. You know what, kalau Contoh eh, kalau kita baris beli barang, saya kalau pantang saya bila saya berbaris ada orang take over my queue apa my line ni itu pada saya teguh saya tak peduli kadang, kadang ada orang yang tak tahulah background dia asal daripada mana tak tahu tiba-tiba bila kita beratur dia datang terus pergi depan kita especially macik-macik ini kan eh, uh, macam macam ni kerana dia zaman dulu agaknya tak ada beratur-beratur. Uh, dia tu potong lain. saya kadang saya marah, "Cik, saya dah beratur lama. Sepatutnya cik duduk belakang sana." "Eh, iya ke?" "Ah, iya, duduk belakang." Uh, tapi cara kita menegur janganlah marah dia. Bodoh punya mak cik, orang dah beratur, kenapa tiba-tiba masuk depan? Ah, this uh, not appropriate behavior lah. Cara apa, uh, apa positive behavior. tegur, cara yang betul lah. Encik ha, minta maaf kaya dah duduk dah beratur ni. Encik sepatutnya ikut lain kan. Encik tu, tu lah belakang ramai yang tengah tunggu ni kat depan ni. Dah beratur daripada tadi. Ha. This is a way. This is appropriate behavior. Ha, cara untuk menegur orang kan. Pernah tak you experience apa kalau beratur tu kita dah lah lama beratur. Tiba-tiba ada orang potong lain pula. Pernah tak? Ya, semua dah tak ada. Pernah. Ha, so apa Pernah. yang... Pernah. Apa yang cakap? Ha. You diam je? Saya ah, pandang je. Ha, ya. pandang? No. Diam Tenangkan diri. <laughs> Tenangkan diri. Eh tak boleh lah. Jeleng dia. <laughs> Jeleng dia. Itu tak betul. Ha, it's, it's, Dia it's, Doakan dia Doakan Tengok tegur. tengok. Okay. Minta maaf Encik, saya nak beritahu kami semua dah lama beratur ni Encik kena ikut turn lah. Ha, duduk belakang sangat ha, Kalau tengok cerita kelakar tu dia ambil dia tepuk apa ni apa perempuan ni, apa punggung belakang ha, orang tu kena pukul lah perempuan. Ha. Tak, tak betul lah tu. Ha. Eh. Ha, depan tu belakang perempuan tu kena sepak. Ni. Ha, ni tak betul lah. Ha, eh? So this is the thing that you have to apa create eh uh, based the cues is by physical, social or educational cues eh And then there is a positive reinforcement. Ha, ah, positive reinforcement which is I think is very important eh um the positive reinforcement eh reinforce the true goal of all external reward is that appropriate behavior encouraged will lead to its own intrinsic rewards uh, so you must bagi the positive reinforcement eh it can be tangible reward or social approval uh, social approval for example like macam down syndrome tu uh, children tu kita bila dia behave well, kita tepuk tangan. Kita senyum buat dia. Kita semua nak bagi. Kalau dia buat yang tak betul tu, kita tak nak tengok dia. Kita diam, kita tak nak tengok dia. Semua buat tak tahu dia. Ha, uh, this thing dia, dia tahu dia dia bersalah ni kan. Uh, to shape behavior effectively, the reward should follow the target behavior as soon as possible. Uh, so kalau you dia dapat apa behavior yang yang apa yang yang appropriate tu uh, you kena reward eh bagi reward kat dia it can be apa reward ni can be praise eh bagus pandai kan uh, tepuk bahu dia uh, in case of social approval itu social approval eh praise by the therapist or recognition from a peer group uh, peer group maksudnya uh, group pun tepuk tangan Uh, bagi support kat dia. This is easily and quickly accomplished. Using terms such as I like the way you're working quietly. Uh, well done. That was a good question. Uh, uh, eh? This is the way kita nak reinforce. Uh, reinforce dia punya positive behaviour. Kita bagi positive reinforcement. Eh? However, if praise is unsuccessful, a tangible reward may be required. And this is not easily immediately deliver uh, Jangan <coughs> uh, Tajibah reward ni jangan mudah sangat eh, Jangan mudah sangat nak bagi So one solution is a token system such as the awarding of stars or points Kita bagi Kalau dia behave uh, Biaya yang kita uh, yang appropriate biaya kita bagi Bintang Atau apa, star Point ke that can be exchanged at a later for a tangible reward. Uh, to increase the immediate association of the targeted behavior with a future reward, the award of the token should always be paid with praise. Uh, so bila IDN dalam seminggu, dia dah come out with the appropriate behavior. Dia pun bagi satu hari ni, okay, dia dapat C, dia bagi tak, tak adalah mengamuk-ngamuk, uh, temper tantrum dan sebagainya, bagi star IDN. Bila cukup, you ada target star tu, uh, kita bagi dia reward, token. Uh, token tu, uh, apa yang dia sukalah. Uh, bagi token kat dia, and then dengan pujian. Uh, always be paid with praise. Always be ready to remove the tangible reward when praise alone has become a sufficient reward. Uh, you boleh juga kalau dia apa apa ni tak tak achieve dia boleh remove uh, reward tu uh, When praise alone has become a sufficient reward eh uh, so this is the way kita nak create apa ni kita guna reinforcement positive reinforcement Kadang-kadang uh, patient apa ni patient uh, di sekater ni dia suka apa agak dia suka apa Anyone? Yang dah pengalaman pergi clinical psychiatry, apa yang pasien ni suka? Makanan. Keluar. Lagi apa? Keluar. Makanan, air. Outing kan? Dia paling suka pergi outing lah. Sebab apa dia dah terkurung lama. Dekat hospital, especially yang dekat permai ataupun tanjung rambutan. Kalau, okay, kalau you behave, you apa, positive behavior ni at the end kita akan apa you dapat uh, token hari ni uh, you berjaya uh, you dapat I tengok awak behave properly uh, you bagi dia apa star. Sam, kalau dapat kumpulkan sampai tujuh uh, kita bawa apa yang you nak dia suka outing katakan uh, so kita bawa dia pergi outing uh, bagi pergi tempat apa tepi pantai dulu saya suka bawa patient apa, pergi pantai, apa ni pergi ke mana kalau sakit patient pergi ke pantai ha, lagi pergi ke mana ha, mana yang saya bawa dia pergi eh ha, shopping dia tak sukalah itu e, pun kita susah juga nak nak shopping kita bukan ada duit banyak sangat nak nak dia kalau dia nak beli tu beli ni ah ha, pencen kita kan ha, bawa pergi tempat yang Aku ha, orang belanja lah. Aku <laughs> orang belanja. Kadang-kadang kalau kita pergi zoo, kadang-kadang ha, zoo sponsor. Ha, zoo boleh sponsor. Kita sebagai terapi ni kita boleh mohon. Eh, kadang, -kadang dia memang nak bagi, dia memang ada bagi ha, apa ni, welfare. Ha. Kadang, kadang KFC pun kalau nak makan kita mohon, kita ber -ber -ber bertulis surat dan sebagainya, dia bagi. And then zakat buka apa pusat zakat kalau kita mohon okey kita mohon pesakit ni aktiviti nak pergi bawa outing pergi ke tepi pantai ataupun zoo kita mohon apa sebanyak berapa seorang RM15 sebagainya so kita tulis nama dengan ID dia lah disahkan oleh doktor dia akan sponsor especially kalau musim raya musim apa hari raya ni dia nak bagi zakat pada pesakit. Pesakit akan akan dibagi duit zakat ni. And then tapi Islam lah. Question Islam. Eh. Muslim. Eh. saya dapat tahu yang uh, even pusat zakat ni dia bagi buat rehabilitation pada kanak-kanak yang apa kanak-kanak yang ada apa down syndrome ke uh, <coughs> uh, mentally retarded ke autism dia bagi seribu sebulan untuk pergi rehab so kalau you all besok graduate Actually, you can open center. Uh, open center yang kurang bernasib baik ini. Pusat Zakat akan bantu. Dia akan sponsor so, seorang pesakit seribu sebulan. So kalau you dapat sepuluh pesakit dekat center you, uh, maksudnya dia dah dapat pendapatan sepuluh ribu sebulan. Betul tak? hello Semua senyap ni? Uh, betul, betul. Betul. Actually, sekarang ni, our community, dia uh, they are really apa very open dia punya mind and then dia the very dia memang apa respect kita punya apa ni kita punya apa intervention dan uh, sebagainya eh even dekat apa ni DKM DKM akan sponsor uh, kalau dia pergi ada dia bagi saya ingat dia 150 ringgit lah seorang uh, so kalau dia datang tempat you tiga kali Uh, satu kali satu sesi RM50. Ha, uh, should be okay kan? Dalam sebulan datang uh, tiga kali. Uh, then kalau mak bapak dia mampu, uh, yang lebih buat bapak dia bayar. Uh, eh? Uh, so, it'll be good lah. Eh? Actually, you all fortunate sekarang ni. Uh, sebab uh, our community, our zakat apa semua dah open dia main eh dia punya dia punya eye semua pun dah open uh, the value kita punya service. uh, ada method of behaviour uh, behavior modification ni uh, rather than apa positive positive informant positive reinforcement uh, dipanggil punishment uh, eh. so they said if all other attempts at behavioral modification through positive reinforcement fail uh, maksud you dah cuba buat behavioral modification ni positive apa re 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 reinforcement uh, reduce dia punya positive reinforcement al uh, dipanggil negative reinforcement eh kalau kita buat reduction dipanggil negative reinforcement tapi Bukan punishment. Eh? Negative reinforcement ni kita kurangkan yang positive reinforcement. Uh, faham eh? Uh, tapi yang punishment ni different. Uh, it's not a negative reinforcement. This is a positive reinforcement. Punishment is the use of adversive, unpleasant, consequent following behavior. Kadang-kadang uh, eh? kita dah, dah buat apa, behavior positive, reinforcement semua, dah tak boleh dah. Dia tak nak kita kena bagi punishment. Uh, criticism, reprimands, extra work, detention or even corporal punishment. Uh, in all but private, uh, uh although, do ban in all but private school. Although, do, ban in all but private school. maksudnya, kritik. Uh, uh, eh? It's a punishment. Uh, eh? For example lah, you as adult, eh, kalau you buat salah, uh, parents you baby, you kan, kritik you, uh, then you, ini a sih actually for you, eh? Uh, Repraman, eh? repraman maksudnya apa? Uh, dia tak bagi something. Dia call it repraman. Eh? Repraman. Eh? Extra work. You Kena know, bagi you kerja rumah lebih eh detention or even corporal punishment corporal punishment dia sebat eh detention ni dia, dia masuk apa masuk bilik isolate kan dia eh? persistent punishment is likely to evolve dislike of the therapist and the intervention plan so you kalau buat benda macam ni uh, you will uh, uh, seorang terapis yang yang tak disukai lah uh, you dislike, you dislike and you punya intervention plan kadang, -kadang tak achieve eh uh, dia tak achieve nak dapat something yang apa uh, yang post yang stable behavior uh, lead to a withdrawal or cooperation so contribution to intervention or even attendance uh, so kalau dia dah tahu you macam gini uh, memang dia dah tak datang lagi ke OT department eh uh, macam contoh macam Uh, Down syndrome. apa uh, So you kritik dia depan mak dia. And then mak dia rasa bersalah. Uh, mak rasa bersalah. Next time, dia tak datang dah mak dia. Uh, eh? Punishment can only help in stopping a bad behavior. Never starting good one. Uh, so kalau bad behavior tu tak hilang-hilang, uh, probably you can punish dia you boleh stop a bad behavior. Eh? You know what? Sejak eh. Yan. Oh Yan. Ada orang datang tu. Punishment can only help in stopping a bad behavior. Never starting good one. Uh, for example, apa Uh, eh kalau you katakan uh, dia apa ni dia dan sebagainya eh so you punish dia punish dia dia masuk ke dalam bilik dia uh, stop the bad behavior uh, tapi dia never starting good one uh, it's a bad thing masalah kita sebenarnya nak create a good behavior Uh, contohnya pesakit di uh, staki institution ni eh, kalau di rumah uh, dia punya bahaya very bad kan uh, dia mengamuk dia tak buat ADL tak dengar cakap mak bapak dia tapi bila dia hospital dia dia stop behavior tu dia jadi apa apa ya, good person Ha, itu orang cakap apa pergi hostel permain ni, ubat kampung uh, you Punish dia. Kadang-kadang corporal punish. You know, you know dekat permain Dululah saya experience kadang Saya kadang nak cakap macam mana kan Dan memang macam gitu perangai staff kat situ You know what, kalau patient ni yang suka mengamuk uh, Terlalu temper tantra, agresif, dia buat apa? Uh, dia masukkan dalam kuni Attendant pun bagi sebiji Bagilah, bagi dia, pedebar, pedebar Tetapi dia, dia masuk dalam karung lah Sekap dia tak nampak lah kan So dia bagilah Pelombok, tendang sebagainya So, patient ni bila sampai hostel pemah dia jadi baik ha, Jadi baik Kalau kat rumah dia ada bad behavior Mengamuk ha, baling, apa tak suka dia baling Ideal tak buat Maki sana, maki sini Tapi bila dah terpemai, depan pintu setelah pemai dia jadi baik Dia baik no. Sebab Dia takut dengan Punishment Punishment, can be corporal punishment And Corporal ni boleh Orang kat sana, staff sana, tumbuk Masukkan dalam guni Tumbuk eh, Pukulnya But you can stop the you going not you not getting a good one Masuk ni balik rumah uh, dia come out dia punya dia punya bad behavior Tak permai je uh, jadi uh, pernah tak siapa yang pergi ke institution uh, bila sakit tu datang dia dia baik kan mak orang parent cakap family cakap baiklah anak aku kat sini ah tapi kau rumah sini sebab apa dia dapat punishment. Dia tak create the good behavior. Uh, siapa? Uh, Ras? Macam mana lah? Pernah nampak tak lah ni? Ras dah tak ada dah. Siapa yang pernah pergi posting ni? Hello. Semua senyap dia. Pernah tak experience ni? ni? Tengok apa pesakit kena belasang. Ha. Tak. Ha? Ha. Tak. Tak. Tak lagi. Tak lagi. <laughs> Sebab <laughs> so, you apa, mungkin pelajar kan, dia tak tunjuk depan pelajar kan. Uh, tapi realiti dia macam itu. Sebab dia dah lama kat permai tu. Berapa tahun dulu, lima tahun, enam tahun. Uh, eh? Tapi itulah kadang, kadang kita nak settle. Uh, saya pernah juga kalau dah dah teruk sangat lah pasal kini, dah tak boleh buat apa, eh? panggil attendant. Apa? Attendant datang macam gangster. Dia tendang, ada sepaknya sakit tu eh kadang kita tengok ya Allah macam gini ke buat bayangkan kalau adik you parents you eh uh, dia dibuat macam gini macam mana dah darah dia tak betul kan uh, eh so how you evaluate success how you evaluate success uh, so when you want when to say that you successful is It produce a tangible increase in both work achievement And social competence As well as a general improvement in the world Department Climate uh, So you want to say that you punya Intervention of behavioural punya Conditioning uh, The achievement by uh, You tengok banyak tangible increase maksudnya perubahan yang nampak uh, Dia punya work achievement, dia punya social competence and then general improvement in the ward uh, department climate. Di ward, di the department dia behave yang sepatutnya eh? then all, not only at ward and department but also at home uh, itu yang paling penting when they gone back uh, to dia punya rumah dengan family uh, bila achieve maksudnya kita berjaya lah Uh, eh? So the reinforcement selected should have an apparent effect within a short period of time. So reinforcement tu, kalau you bagi nama, dia effect mesti short of period of time. Uh, kita nampak perubahan. Eh? Kesan dia tu kalau kita buat positive reinforcement. Uh, eh? Dalam masa yang singkat, kita dah capai. If there is no increase in defined target behavior within the same time period as the used to establish the baseline then the program must be reviewed and modified. Uh, so you target behavior tapi tak ada perubahan. Uh, kalau you tengok uh, dalam satu hari dia buat dia ada lima kali uh, aggressive behavior or uh, apa ni uh, dia maki hamon dalam masa <laughs> satu hari lima kali tapi tak ada berkurangan. yang positif pun tak nampak uh, so you you have to you have to review lah uh, review balik you punya program and modify uh, the program should be re-examine, modified and implemented again if the lack of success is is systematic after few such attempts then another form of intervention should be tried out Try other than behavioural Management uh, So if the lack of success is systematic, systematic after few such attempt Dah buat dah, you dah buat dah modify, you dah cuba dah tak boleh Tak jadi apa eh? uh, Then intervention lain perlu dibuat uh, Bukan behavior modification Mungkin ada teknik-teknik lain uh, Macam uh, Role play ke, kan psikoterapi ke ataupun you buat benda-benda <coughs> yang lain lah daripada apa behavioral punya strategi eh so there is in my apa ni uh, in my apa apa not ni ada juga uh, how they manage aggressive behavior among adolescent in forensic unit uh, for country For Europe country, Belgium, Finland and Netherlands. So you tengok kat situ, buat pembandingan uh, macam mana management of be aggressive behavior ni di tempat mereka. Eh? Nanti saya tunjukkan. Eh? Uh, and there is there is a verbal intervention. Uh, verbalize the situation and emotion and giving options. Staying calm and by talking in a clear and structured way with the adolescent at the right moment and early phase of aggression when the aggressive behavior was still minor and the adolescent was able to stay in contact and listen when talked. Uh, this is the way. Uh, when you for example like Karyana patient bila dia buat dalam aktiviti I experienced this one <coughs> kita buat aktiviti dalam program di OT Department. Uh, and then ada sedikit uh, apa ni ketidakpuasan daripada seorang apa ni sakit sakit apa uh, budak Melaka gitu eh. ada seorang budak Melaka Melayulah dengan sing ni eh. so <coughs> Uh, you nampak keadaan situasi tu, dia cakap sindir menyindir. Uh, you sebagai terapis, you kena firm. Uh, you kena staying calm and talking in a clear and structured way with the adolescent at the right moment. But an early phase, an early phase of aggression. Asalnya dalam dia baru setakat cakap nak tu, you, uh, you, you tenang dan you kena bagi instruction. Okay, awak semua, awak Sing dengan siapa nama budak tu eh? Budak Melaka oh, Ingat saya nama budak Melaka tu Saya cakap ada okey Awak diam uh, Awak tak boleh cakap apa-apa Awak diam Buat kerja Tumpukan kerja Yang kat Melaka tu Saya pun cakap Awak jangan sing uh, Cara awak Tumpukan perhatian So you kena bagi Clear and structured way uh, Sebagai Orang, -orang dewasa lah kalau dia dalam keadaan awal, eh, awal nak mulakan, uh, eh, still minor. Eh, uh, ketika dia masih boleh dengar, uh, dengar cakap awak lah. Uh, dengar cakap terapis. Eh, when they still a minor, and uh, they still able to stay in contact, they still able to apa, listen and uh, focus what you say. Then you can talk, ada S Ada lesson uh, For example lah yang cakap Bila Bila dia potong queue tu kan Yang beratur tu Nak beli Contoh nak beli tiket ke Nak beli KFC uh, Bila uh, Dia cakap Cik uh, Dia boleh dengar cakap awak kan? Dia boleh dengar dia kata, Cik minta maaf uh, Cik boleh tak duduk belakang Saya dah tunggu lama kat sini dia tak boleh buat macam gini. Orang lain nak pun. So dia still able to listen. Dia tak uh, agresif. Uh, this is the way to talk uh, as an adolescent. Uh, eh. uh, but if they become uh, aggressive, uh, dah sampai ke phase yang kedua, dia tak boleh cakap apa-apa lah. Eh. Talking with adolescent after an aggressive incident, I believe it was perceived as important step by managing an escalated situation to reflect on the aggressive incident. Uh, so you kena masa you cakap ni pun you boleh reflect lah. Uh, sepatutnya awak tak boleh buat macam ni, you kena buat macam ni. Sepatutnya awak tak boleh jerit, awak cakap cara yang baik. Uh, so you talk, talk as adolescent lah. Eh? Uh, but sometimes when the aggressive uh, escalate, kan, dia dah meningkat, kadang-kadang kadang tak boleh dah cakap eh uh, so when they become escalate better you apa bila dia dah sampai ke major dah uh, dia dah escalation dia dah mula cabar menjawab uh, dia dah tak boleh dah dia tak boleh bernasiat sebagai orang dewasa uh, you you boleh cakap nanti okey uh, sing ataupun uh, budak melaka tu uh, You sekarang boleh balik ke ward yeah you stop this activity uh, you boleh sekarang ni balik ke ward ataupun you call attendant kat ward uh, panggil attendant uh, cik ada peserta ni nak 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 apa agresif eh uh, panggil dia datang ke tempat you uh, ambil dia balik uh, so escort dia balik uh, so jangan apa waktu yang sama baliklah nah uh, eh jangan jalan yang sama lah uh, masa yang sama eh uh this is to avoid uh the thing escalate kadang, -kadang dah dah tak boleh dah, dah, dah yang kedua uh, dah tak boleh dah eh so you dah kena uh, buat cara lain eh kan dia uh, panggil attendant uh, so dia balik planning and evaluation of activities planning the daily routine so that the risk of escalating interaction will be minimized eh so kalau ada yang agresif, yang sama-sama uh, Dia punya behaviour tu agresif uh, You kena plan uh, You want to avoid the risk of escalating nah, Kalau boleh jangan bertembung lah uh, Dia buat uh, mencuci uh, Dia ni uh, apa, Buat uh, kerja dalaman, dia ni buat kerja luaran eh. uh, This is very important eh you plan their daily routine so, the importance of cooperation with staff members in the unit and help of staff so one thing kalau you katakan uh, in charge of that you punya department you kena ada cooperation with your member staff uh, kalau kalau ada case macam ni apa patut buat uh, kalau ada apa uh, the thing escalate dia punya aggressive to escalate uh, what you going to do what the staff should know. Uh, kalau dia cakap okey, uh, dia ni kena bawa balik, the staff dah tahulah. Uh, patient ni dah dah agresif. Eh? Noticing an escalated situation, the staff started to assess the level of aggressive behaviour and to evaluate staff resource. And based on this, planning how they would intervene. So, kalau ada yang a situation eh? uh, macam mana kita nak apa ni apa uh, evaluate that situation tu by your punya observa observation uh, kalau benda tu dah peringkat phase 2 kan uh, dia dah mula uh, bercakap kasar dah di uh, This is the second phase di sekadang dalam second phase ni escalate dia tak dah start isolate dia atau dah panggil dia pergi keluar dan bila sampai level of phase 3, masuk phase 3 ni, dia dah bergaduh lah. Dah uh, apa, pegang ba, apa baju, dah mula, you know what, uh, kalau patient dah bergaduh, dah berguling-guling tu, janganlah pandai-pandai you nak leraikan. Eh? Uh, kena panggil uh, attendant ataupun medical assistant. Eh? You sebagai terapis tak boleh. Sebab apa, dah ada I got experience Uh, ada seorang yang apa ni MA tu even MA pun uh, dia nak leraikan tu sampai tangan dia kena gigit uh, tangan dia boleh gigit uh, sampai dia contracture dia punya jari uh, this because at the third phase of escalation ni uh, kalau dia agresif ni eh, uh, dia you tak boleh buat apa-apa kalau dia bergaduh dia you tak boleh buat apa uh, you kena panggil uh, MA ke attendant untuk leraikan eh You cannot do anything you become danger tu you. Bayangkan kalau dia ada pisau, ada gunting, uh, patient lain, apa patient lain atau staff yang di situ pun dah tak boleh dah. Ah, uh, tak boleh apa involve dah. Eh, sebab dia dah dah membahayakan, eh boleh bawa risiko kecederaan pada you. So when talk patient yang agresif ni, uh, there is, there is a physical restraint physical restraint was introduced if less restrictive verbal technique fail. Ha, Kadang-kadang kita bagi nasihat cakap pun dah ada tu uh, dah tak boleh buat apa uh, eh. So they call it physical restraint. Uh, immobilization of Adolescent of Duvetting method. Duvetting method ni ada uh, pakai baju putih tu yang dia ada sarungkan, eh tangan dia. Uh, so tangan dia tak boleh bergerak buat apa-apa. Eh. -apa. Uh, So immobilization could take place using a restraint bed and five point leather strap. So dia boleh ikat dia dekat katil. Uh, staff stress that five point leather strap will only to use as an intensive care measure and for a short uh, time as possible, eh? So this is the thing lah kadang-kadang patient dah, uh, dah mengamuk dan tak boleh kawal lagi uh, kita pakai. Ni. Eh, five point leather strap. Duveting means that the adolescent was swathed in blankets to prevent violent acts towards staff and to ensure safe transport of him or her to the seclusion room. Dia pakai duveting ni, dia macam baju putih, ada strap. So this is uh, the way to transfer, uh, nak elakkan dia uh, violent pada staff sebelum kita masukkan dia dalam bilik. Uh, yang khas untuk dia. Supaya staff semua safe lah. Eh. The adolescent could then liberate himself or herself from the way as quickly or slowly as he or she desired. And thereafter, he or she remained alone in the seclusion room. So, patient yang ganas ni, yang agresif sangat ni, tak boleh calm down. Kita akan masuk seclusion, seclusion room. Eh? Uh, liberating also, use instead of five-point ladder strap to calm down the escalator adolescent. And to regain control of his behavior uh, in this version, this adolescent was never left alone in the isolation room. Using a debate was described as neutral and less counter therapeutic measure for traumatic adolescent, rather than later restraint. It aimed at giving the adolescent a comprehensive feeling of safety and the opportunity to talk with staff members. So staff pun kalau patient dia dah agresif sangat, dia pun takut juga kan. So dia kena pakai. Eh? So isolation. There was different types of isolation used varying from time out to more radical isolation, isolation method such as exclusion. Eh? A less restrictive type of isolation and until separation of the aggressor from the other adolescent. This was called time-out Where the adolescent was sent alone to his her own room for 5 to 15 minutes eh? This uh, Apa ni uh, Exclusion ni uh, The isolation ni Lagi teruk eh, Compared to the exclusion eh? uh, Exclusion ni kita nak isolate dia Dia bagi dia tenang 5 to 15 minutes Bila isolate ni lagi lagi tu dia punya apa ni? Uh, approach dia eh. Seclusion oh, no, exclusion ya. Yeah. Where an adolescent was put in a bare locked room. Seclusion lebih teruk daripada isolation. Sorry. So where an adolescent was put in a bare locked room, The intervention was used to control disturbed adolescent and to ensure the safety of the other people in the situation. It was used as the last resort in major aggressive incident where the adolescent could not gain control of his or her behavior by other means. So sometimes it tak boleh control dia. So raise several ethical sensitive questions such as violating basic human right. Therefore, it was used as a last option to manage aggressive behavior. So seclusion is the last option compared to isolation. Isolation ni kita isolate dia 5 to 10 minutes but seclusion ni memang really really yang untuk major aggressive eh adolescent. And then the last thing medication eh uh, Medication described as method to calm down the aggressive behavior of an agitated adolescent. So, sometimes ubatlah untuk tenangkan fikiran dia. Kadang-kadang dia tak tidur malam, dia bagi ubat tidur. Eh? Antipsikotik medication uh, untuk tenangkan dia. Eh? Oh, okay. So, ada soalan tentang behavior management? Doktor, saya soalan. Okey, siapa ni? Mr. Pizza. Pizza, okey Pizza. Ah uh, yang kalau isolation room ada 5 to 15 minit kan? Kalau circulation room, dia ada masa masa ke Doktor? Uh, depends on dia punya aggressiveness tu. Uh, kalau dia still aggressive. ya uh, so, lama. Tak kisah berapa lama lah. Uh, biasanya kalau isolation ni kan macam macam apa ni banduan ni eh. banduan yang really agresif tu yang boleh bunuh orang kita boleh bersama dengan uh, imit dia eh. uh, dia masuk dalam seclusion punya apa bilik memang dia lama dah gelap bilik tu gelap tak ada apa makan pun dia melalui lubang dia makan eh. tak ada katil uh, dulu dekat Nah, permai ni memang ada tempat ni gitu. Tapi sekarang sebab apa? Kita dah ada medication kan? Medication untuk tenangkan dia. So bila dah kena medication ni, dia nak tidur dia lah. <tid> dia nak tidur. Dia tak payah lama apa, apa solution dia lama sangat. Dia bagi ubat dia, dia dah. Dia akan tidur, dia, dia tenang. Dia. Hmm. Oke okay, bagus. Apa ni? Ah, uh, Safiza tadi eh. Tanya soalan. Ya. Yeah. Okay, yang lain? Raz uh, Ras ada pernah experience ah uh, patient ni masa clinical posting. Uh, tak pernah lagi. Tak pernah eh. Okey, yang pernah bagi posting, siapa yang pernah bagi posting? Yang pernah experience tak? Patient become aggressive. Saya Siapa? pernah doktor. Ah, ha, Diana. Ha, ah, boleh ceritakan pengalaman you? Okay, ah, waktu tu dah saya kecil buat lah. Pasien ah, patient ni seorang student sebenarnya, student UITM. Di hmm. Ah, dia orang cerita ah, student ni sangat pandai lah. Tapi dia depressed sampai ah, ada mental problem lah. So waktu masuk tu, uh, yalah, dia daripada pakai tudung, dia rawat, dia tak pakai tudung lah. Hmm. And then dia sangat, sangat agresif. Dia, dia suka kacau orang. Dia, dia akan, dia akan cek pasal lah dengan yang, uh, dia akan ada kawan yang gaduh dengan dia. Hmm. Tapi memang kecoh dia, lah. Dia condition apa dia? Uh, Ya. Yeah? Condition apa dia? Uh, condition schizo kot rasanya. Schizo lah. Uh saya tak saya tak ingat dia punya diagnosis. Hmm. Eh. Ha. Lepas tu sampai saya saya nampaklah sampai dia kena isolate ah ha, dalam satu bilik tu. Hmm. hmm. Sampai ketok lah memang memang dengar satu walk tu. Hmm. Ah ha, suara dia saja. Hmm. Ah waktu tu saya first time macam oh terkejut juga and rasa yeah. kesian sebab uh, dia kena dia rapat dengan saya. Dia suka saya. Hmm, dia lah dia. Aduk, dia macam kalau saya bercakap tu kan? Ah. Hmm. Aa dia, sebab dia rasa macam uh, kita macam uh, lah okay. dia mungkin selesa dia, agaknya. Aa, lebih memahami lah kan. Sebab dia pun berkaya dengan you all kan. Hmm, betul. So saya macam kesian lah dan terkejut tengok dia sampai macam tu. Mm. Hmm. Okay good. So dia nika uh, agresif ataupun uh, apa dia punya behavior yang agresif ni dia marah orang ataupun dia pukul orang ataupun dia tengking ke uh, dia, dia uh, semua tu doktor dia marah tengking dia marah dengan nurse dia takut uh, sebab nurse akan pukul dia uh, sebab dia sangat tak, uh, tak duduk diam ha uh, sebab dengan uh, nurse dia takut Nurse, dia guna, mungkin dia guna punishment Kan ah ha, punishment yes. Haa Punishment uh. ni itulah Dekat dengan nurse dia diam lah Dekat luar macam mana Haa, so Hmm Bagai okay, OT That's why First kali you kena Identify dia punya uh, Behaviour yang, yang negatif tu, behaviour Dalam satu hari, berapa kali Kan, eh, berapa kali And then dia punya rating apa 0 to 10 uh, So you kena observe. Dalam Department of Tea, observe dia uh, Berapa kali Then you kena come up with the positive behavior. So you kena uh, Ajar dia Okay katakan Dia nak uh, Tegur orang tu uh, Probably dia tak suka kelakuan uh, Patient tu tapi dia tak tahu macam mana nak tegur Yang apa apa appropriate behavior untuk menegur kan so you kena train dia this is why OT punya job untuk come up with the positive behavior macam mana nak create positive behavior kan behavior yang betul kalau marah seseorang tu macam mana kalau tegur seseorang tu macam mana kalau nak sesuatu macam mana cara dia ah uh, these are, apa appropriate behavior bila you dah buat satu behavior yang betul ni then you practicekan di department then you count uh, yang appropriate behavior berapa yang negatif tu berapa dah satu hari dah kurang ke tidak uh, so kalau dia dah de katakan dulu katakan ada 5 uh, negative behavior uh, bila you buat uh, behavior modification ni dia dapat dia ada dua tinggal dua uh, yang tu yang positive behavior Uh, dapat empat. So, I mean, you achieve lah. Your intervention is achievable. Achieve. Uh, sebab you dah berjaya. Create a positive value. Uh, that's why sometimes that negative behavior tu tak payah ajar pun dia dah. Dah boleh tahu kan macam mana. <laughs> a, in apa human being. It's normal kadang-kadang yang negative dia. Tapi yang positif tu yang kadang dia dia tak tahu ataupun dia dah lupa macam mana nak itu tugas kita eh, sebagai terapis eh, to create a positive behavior. Uh, Lagi satu dia ada ni doktor, dia ada trauma. Trauma apa? Trauma dengan uh, apa environment dekat family dia sendiri. Aha. Dia keep uh, mencarut tau dia kata bodoh lah. Ada satu dia ada trauma dengan family yang mana problem lah family dia macam abang dia, abang ipar dia. Dia keep dia teringat dia akan mencarut hati yang dia terbawa-bawa dia uh, emo kat semua orang dengan, uh, dengan orang lain tu. Yalah, dia marah lah, dia bodoh lah bodoh. Lah, ya, yeah, behavior tu great uh, masa dia di rumah kan. Uh, bila dia hmm. di rumah, uh, yalah, bila di rumah tak ada siapa pun yang yang apa yang uh, apa uh, dan dapat bentuk dia behavior yang betul kan kadang parents pun dia ada problem parent tu pun ada yang apa parent bermasalah uh, eh uh, so when they come to OT pemah you want to create a positive behavior macam mana tu this one of the OT target ni, eh uh, good okay Diana thank you Diana for sharing uh, so probably patient tu dia tak jumpa lagi lah. Sekali dia jumpa. Berapa lama? Berapa kali jumpa? Banyak kali juga sebab dia inpatient punya ward So, uh, saya, kita kan bertukar session. Hmm. Saya dapat jumpa, dapat jumpa dia lama jugalah. Lama ha, juga? dua minggu. Uh, beberapa minggu lah. Tapi dia ada datang ke OT department? Uh, tak ada. Sebab dia tak stable. Jadi, ke department tak? Dekat inpatient ni kita naik atas. Ha, kita masuk ward second shift. kan? dia tak tak turun lagi lah. Uh. Dia uh, uh, tak. Dia agresif lagi kan. Mungkin doktor uh, uh. tak, tak ready untuk refer dia kan. Ha, uh, probably dekat ward uh, pun uh. boleh. Actually you can do. Uh, but it's not easy lah. Sebab ward ni you kena dapat kerjasama not only uh, from the staff kan. Dengan patient pun you kena dapat kerjasama. Staff, especially staff tu, kadang-kadang beyond our control kan uh, Dia ada MA, nurse Kadang-kadang uh, kita nak dapat kerjasama sama pun susah So this the The barrier lah kalau kita di ward ni eh? Okay, good Jana So ada lagi yang nak share? Siapa yang pernah pergi posting ni? Siapa yang uh, post diploma ni? Uh, saya tak ingat nama ni. <coughs> uh, siapa pernah jumpa pesakit ada masalah agresif? Atau behavioral problem? Ataupun kanak-kanak? Uh, uh, during pediatric posting, uh, apa dia punya behavioral problem? Kalau you pergi klinik ot, pernah tak klinik ot kat UITM tu, apa behavioral problem? Saya. Uh, yeah. Okey, siapa tu? So, Lembut dia cakap. Alia. Ha, ah, Julia, okey. Alia. Ha, ah, Alia uh, eh? Ha, waktu Alia ke Julia? Ya. Yeah. Alia. Alia, Alia. Alia Syaira. Alia, Alia, Alia Nadia. Alia Alia Nadia. Alia Nadia. Okey. So Alia, apa you nak? Ah, uh, ha, Oh, waktu Alia dekat Nadia. klinik OT. Ha, ah, kat mana tu? Waktu dekat klinik OT, klinik OT. Kat mana tu? Uh, ah, yeah, UITM lah. Okey. UIT, okay. UITM. Okay. Yeah, uh, the patient uh, autism, severe autism. Umur tujuh tahun. Ada okay. uh, dia behavior problem, dia selalu uh, ludah uh, terapis. Kita orang yang handle dia. Lepas tu, sepak kita orang. Tarik tudung. Uh, lepas tu satu lagi kekadang dia suka self-harm, dia suka uh, tak kepala dia dekat dinding sometimes Bila dia tak dapat something ataupun hmm. kita orang uh, suruh dia buat something, dia tak nak. Lepas tu uh, dia jenis yang macam asal uh, nampak mak dia je, dia macam nak lari keluar, tak nak tak nak buat treatment semua tu okay. Bagus, bagus you bagi scenario so what as an OT, what you going to do? How you go modify dia punya behavior? Ah, uh, kita orang uh, first sekali uh, tanya mak dia kan uh, sebelum dia datang klinik OT tu ada tak bagi dia makan sweet ke air-air manis ke apa kan Lepas tu mak dia cakap ah, ada ah, bagi gula-gula tadi Lepas tu bagi tahu kat mak dia yang kalau boleh jangan bagi sweet dekat dia semua Sebab dia akan buat patient tu hyperaktif semua benda kan Lepas tu kita orang banyak buat behavior modification dekat dia buat ni reinforcement dekat dia Maksudnya kalau dia settle satu contoh sensory activity, dia settle satu part, kita orang akan uh, bagi reward kat dia, tanya dia uh, uh, nak main apa uh, macam tu. Okay, good. Um, uh, one very important thing, cooperation dengan uh, apa ni, parent. Mm -hmm. Mak dia tu kan. And then you investigate further what are the thing that trigger dia. Kadang-kadang student yang hypoactive ni, bila dia lah dia dapat sweet, makan, dia dah bertenaga kan. Orang tenaga tu yang dia apa, uh, Bukan agresif dan sebagainya And then, kadang-kadang uh, parents ni Kadang, -kadang kita uh, Dia tak nak buat satu, dia hantukkan kepala kan uh, Ini uh, cara macam mana dia nak menolak This way Dia refuse The way to communicate to you That he don't want to do that activity By banging uh, punya dia punya aim. So sebagai terapis what you going to do? Uh, kalau patient ni apa ni uh, dia kalau tak nak buat sama kejar ya. eh, kejar eh. Ya. So, you got ideas. Kalau patient Uh, banging dia punya head dekat apa, tembok tu Because When you investigate This is a way to Dia tak ada Tak ada cara untuk communicate dengan you Dia tak boleh Dia tak ada communication uh, Tapi cara dia dengan Dapat attention daripada you Dengan banging dia punya head tu So what you going to do? How you modify dia punya BISBF Uh, kita orang waktu tu, tu kita orang memang akan uh, uh, tarik dia lepas tu kita orang akan buat pressure dekat dia akan lock dia lah maksudnya nak bagi dia calm daripada calm dan uh, uh, macam jauhkan dia daripada kawasan yang untuk dia hentak-hentak itulah hentak lah lepas tu macam lagi satu kita orang guna aromaterapi juga macam untuk calmkan kan dia, kita orang akan guna uh, flavor, aromaterapi macam berkesan lavender, dah. uh, peppermint Berkesan tak Leah? Ha, berkesan juga sebab dia nampak lah dia punya daripada dia macam ada attention waktu tu, tiba dia macam engage dengan kita hmm. Maksudnya dia suka lah apa yang you bagi, ha. it's like a reward Ha, uh, kan? Macam you bagi aroma, something that they like. Ha, uh, Itu uh punya -huh. senses tu. Uh, kalau you bagi aroma, senses dia tu uh, fulfill kan. Ha, uh, jadi that's why dia, dia ikut arahan ni. So this why, kadang-kadang uh, positive reinforcement ni, not necessary makan ke kan. Uh, tapi contoh macam aroma ni dia suka. Benda-benda bau sensor dia, fulfill dia punya kehendak senses dia tu. So dia ikut. So kalau you buat lagi dan you bagi dia yang apa aroma terapi you bawa dia pergi New Zealand yang dia seronok tu kan. Dia pernah bawa pergi New Zealand. Waktu tu uh, bilik New Zealand dekat klinik OT tu tak siap lagi doktor. Ha, so macam so so kita orang tak boleh bawa lagi. next apa? Boleh kita boleh you plan untuk Uh, untuk fulfill dia punya uh, apa dia panggil uh, apa senses need kan mungkin uh, okay, boleh bawa pergi sel New aroma terapi dan sebagainya eh okey good ada eh uh, good discussion uh, ada siapa lagi nak share Okey, kalau tak ada nak share, uh, saya dah uh, dalam material tu, Uh, ada artikel-artikel yang berkaitan dengan uh, uh, apa, boh, boh, apa uh, behavior modification eh uh, nanti saya tengok sekejap nah uh, salah satunya uh, management behavior uh, among adolescent in forensic unit uh, this one for country perspective so you baca uh, artikel ni how they manage aggressive behavior among adolescent in forensic unit. Forensic unit ni patient yang psychiatric tapi dia melakukan jenayah. Dia mencuri, dia dia apa? Dia pukul orang, ah dia bunuh orang, paling teruk dia bunuh oranglah. Kadang-kadang kalau you tengok dalam baca surat khabar tu, ada case sampai bunuh mak dia, pakcik dia kan. Eh? itu case uh, forensic dipanggil eh. So, there is artikel, Management of Aggressive Behaviour Among Adolescent in Forensic Unit So, you baca this article uh, Kemudian ada uh, Artikel berkaitan dengan Management of People with Challenging Behaviour uh, is also good for you to To understand How you manage people with challenging behaviour right? Kalau Sekarang ni, trend sekarang ni Uh, dulu dia panggil aggressive behavior. Uh, tapi kalau di US dia panggil challenging behavior. Eh, challenging behavior. And then there is one article uh, regarding understanding aggressive behavior across the lifespan. Uh, across lifespan ni, daripada toddler, daripada school children, daripada adolescent, kepada adult, then daripada older adult, eh, So throughout the lifespan, so you baca tiga artikel ni. You want to know more about behaviour management, you baca these three artikel. Okay semua. So sebelum saya akhirkan saya punya lecture ni, ada apa-apa pertanyaan lagi untuk behaviour management strategi ni? Ada siapa nak tanya? <laughs> Ataupun uh, ada siapa yang uh, sedara mara masuk kat psychiatric, uh, institution dan sebagainya. Uh, kalau ada yang nak share ni, you berani lah. Eh? Maksudnya you terbuka. Kadang, Kadang ada orang tak nak share kan. Uh, especially yang melibatkan sedara mara eh? Uh, dan sebagainya. But it's okay, it's normal. But this is the experience that you going to face. Kalau you pergi clinical then you pergi you working at psychiatric. eh. Uh the very important is that you know what you going to do. You are seorang so yang observant and seorang so yang sensitive. Sensitivity of what going to happen to the patient. For example like I kerja kat forensic ward you know before they come to the ward uh, I got patient uh, kadang dah harapkan staff uh, MA semua dia tak boleh harap juga dia bagi dia masuk so i ada seorang patient uh, yang bila yang yang akan jadi mata-mata saya uh, masuk mata-mata saya dia akan beritahu uh, dengan Encik apa ni ada patient tu dia tak tidur malam uh, dia tak tidur malam ini mean, kalau patient tu tak tidur malam we can anticipate that dia ni maybe a problematic or dia ada aggressive behavior. Uh, so kalau patient yang ada insomnia, tak boleh tidur malam. So bila datang ke tempat you, dia become aggressive. Uh, eh? So kalau ada patient macam tu, I dah beritahu dengan attendant yang bagi masuk tu, no, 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 no. I don't want this patient. I dah tahu. Uh, sebelum tu, nama dia Mark Kyle. <laughs> disebut pesakit tu kan so uh, dia mata-mata saya lah uh, sebab apa saya kerja kat forensic uh, OT di Padaman eh so forensic OT di mano is high risk punya apa tempat sebab patient semua dia punya background uh, ada yang bunuh ada yang potong kerat uh, budak ditimbusnya uh, apa dia bunuh apa mak dia Bunuh pakcik dia Uh, ada yang itu the worst worst scenario ke punya kes lah. So sebagai terapis yang kerja kat situ, I really need to be sensitive and observant. And uh, uh, apa, I tak segan apa cari maklumat untuk untuk kurangkan risiko. Not only me, was the staff, but also other patient. Uh, eh, other patient. Okay, kalau tak ada soalan, saya akhirkan uh, lecture saya untuk hari ni. Uh, so uh, lab untuk lab uh, saya bagi masa untuk you dalam masa seminggu ni untuk prepare next week baru present. Uh, eh lab. So hari ni tak ada lab lah untuk kita semua. Uh, bukanlah, bukan tak ada untuk saya, ada untuk you all untuk preparation. But untuk saya tak ada lah. Eh. Ya jumpa next week. Okay semua. Xa. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.